What's up, bro? Bro, bro. Bukan bro, apa lama? Dah bro. Bro. English cakap boleh? Saya tak boleh cakap Inggeris. Tak boleh cakap. Saya harus cakap Aceh punya orang. Aceh punya orang. Okay. Saya orang Irani. Irani. Ya. Saya Irina. Irina. Okay, thank you very much. Yeah. Hello. Hello, kampung ini di luar tu mahu eh, drop pak kampung. Kampung, pak kampung. Where you live? Oh, Inggris. Amat Bang, Amat Bang, Dugun, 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 Kameng.